Assalamualaikum. Hari ini Cik As nak buat mee sizzling yang simple tapi sedap. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Untuk bahan tumis, Cik As guna 2 inci halia, 5 ulas bawang putih dan 5 hingga 7 tangkai cili kering. Halia dan bawang putih Cik As cincang kasar. Ayam setengah ekor, saiz sederhana kecil. 10 ekor udang sederhana besar. 2 sudu besar serbuk lada hitam kasar. 2 sudu besar sos tiram. 2 cawan kicap. 5 sudu besar tepung jagung dibancuh dengan air. 2 biji telur, 1 peket cendawan shitake, sedikit sayur sawi dan 2 peket mie. Mula-mula kita panaskan minyak di dalam periuk. Tumiskan halia, bawang putih dan cili kering. Sentiasa dikacau sehingga garing. Apabila sudah garing dan mengeluarkan aroma, bolehlah kita masukkan ayam. Setelah itu, kita masukkan sos tiram. Kemudian kita masukkan kicap pula. Dua sudu besar lada hitam kasar. Masukkan air sebanyak 2 liter. Biarkan sehingga mendidih. Apabila sudah mendidih, bolehlah kita masukkan udang. Kemudian cendawan shitake. Masukkan garam, gula dan serbuk perasa secukup rasa. Kuah mee sizzling selalunya agak manis, jadi lebihkan gula sedikit. Thank you.
kita masukkan bancuhan air tepung jagung. Sambil kita masukkan air tepung jagung, sambil kita mengacau supaya air tepung jagung itu tidak berketul. Apabila kuah dah agak lekat dan pekat, kita ketepikan kerana Cia suka masukkan mie apabila hendak makan. Sediakan kuali leper, kita masukkan kuah yang kita masak tadi dan mulalah kita masukkan telur, sawi dan mie. Selamat mencuba. Terima kasih. Bye.